Tony Cruz sedap ke? Tony Cruz sedap. Okey, ni ada Nico William, LMF. Saya target mestilah target Fernandez CF, deep line forward. Finishing dia berapa yang ni? 87. Okey. Fernandez CF, boleh saya dapatkan dia? Skill ada double touch tak? Okay, Meselter, low range shooting, through passing. Okay lah, kita ada Tony Cruz orchestrator. Saya rasa saya akan dapat Cruz, akan dapat Bruno Fernandez, akan dapat akan dapat siapa lagi? Ni play yang laju tu eh. Oh, tak laju sangat. Dia goal poacher juga. Korang dapat siapa? Cancel 3 kali, terus gas. Okay, rindu kopi lah. Aduh, saya dah lama dah. Kedai tu dah tutup dah. Dah bankrupt. Baru buat tu nama sekali bankrupt. Terus padam muka kedai tu. Saya dapat Bruno dengan Zico. Dengan Nico. Oh, Nico. Alright, saya ada free spin dekat sini. Malam, yo, Munch, what up? Dapat Cruz, Bruno, Niang dengan Terskazen. Tengiang-ngiang dengan siapa tu? Nico, Bruno, Lorente, Alessandro. Okay, ini confirm saya dapat Bruno Fernandez yang free ni. Yeah, you know, yeah, betul tu. Deeper punya kabel ada kat saya tu. Hari tu dia tertinggal masa tournament tu. Bruno Fernandez, Ni Stephen Hawk, siapa pula ni dia bagi ni? Aduh, dapat 4 star pula. Player mana ni, geng? Build up dah lah. Tak ada AI playing style. Tengok sikit, awareness dia 88, tackle 88, aggression 81. Tak apalah, kita guna je lah, dia jumping. Cooler apa tu? Yang ni cooler EX2 Ultra. Korang boleh check dekat saya punya TikTok shop. EX2 Ultra memang sejuk, geng. Korang boleh follow tak dekat IG YNQ Apparel? Sebab dalam bulan Julai saya nak keluar saya punya ni, saya punya first apparel. So siapa dah follow, tekan 1, geng. Saya dapat tiang, bukan tiang Niang. Dia tulis, dia pakai N, geng, bukan L. Niang. Okay, saya target Bruno Fernandez, Tony Cruz dengan Ter Stegen. Dah boleh tengok like lah kat sini. Sekarang 2K like, 5K like, geng. Tolonglah, 5K like, 5K like. Kita gas spin POTW, geng. Dapat Sun padu ke? Tu salah server tu. Tu Sun mana? Sun ML dapat dekat dalam ni eh. Cruz padu, bang. Pass dia 100. Serius lah, 199 eh. Push high sikit, passing. Low pass dia 97. Right, 97. Mungkin kalau tambah apa tu, manager booster boleh sampai kot. You ni tak ada blisker tu? Tak ada. Okay, 4.4K. Let's go. 171. Amboi, time spin banyak yang masuk, time gameplay kosong eh. Dah 5K belum? Lagi satu. Lagi 100. Saya boleh nampak kat sini. Gila lah. 5.8K, 10K lah. Okay, tak ada. Okay, let's go. Yang baru masuk boleh tolong dekat pergi dekat IG, follow YNQ Apparel. YNQ Apparel. Terima kasih banyak-banyak. Let's go, Bruno Fernandez. Dah follow IG tu. Thank you. Terima kasih. Siapa lagi yang belum follow? Kasih follow, geng. Kasih follow. Bruno. Dapat G. Aduh, dapat siapa ni? Icardi. Alamak. Lagi 2 kali spin lah, geng. 2 kali spin dapat siapa ni? Icardi, target man. Oh, Fox in the box. Tak apalah, kita ambil dia, geng. So lagi 2 spin. Korang dapat siapa, geng? Dan follow. Thank you. Trick dia Cruz 3, Bruno 3. Auto dapat Bruno. Cruz 3, Bruno 3 eh. Cruz 3, 1. Okay, 2, 3. Bruno 3, terus spin eh. 1, 2, 3. Okay, Bruno, tolonglah. Bruno CF, Manchester is red. Alright. Saya dapat Nico William laju, geng. Keluar Alessandro. Bruno. Ai, dapat Mbappe pula lah. Saya dapat Mbappe, geng. Mbappe punya member, LB. Bruno Mendes, okey lah. Antara Cruz dengan ni je. Antara Cruz dengan Bruno Fernandes je. Lagi sekali spin. Cuba tukar shot tu, ban. Jadi position. Biar Tony Cruz dekat tengah. Shot dekat sini ke? Position. Okey, Bruno Fernandes first kat atas sana. Terotek-rotek lu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, 8 kali. Fernandes nombor 8. Jadi kita rotek dia 8 kali. Confirm dapat Fernandez, geng. Kumpau ni. Tak, ni serius. Dapat terus ni. 3, 2, 1. 3 kali cancel ni. Dapat Tony. Pasti tak nak Tony. English League, please. Oh, dia bagi saya Tony Cruz lah. Saya nak Fernandez. Tapi tak apalah. Ini mungkin akan jadi kad terakhir Tony Cruz eh. Lepas tu dia dah bersara dah. Tengok, dapat. Sabar, kita tukar. Ni apa hal pula ni, tim Jepun ni. Sekejap eh, kita pakai dekat 4-3-2-1. Nombor 8, itulah tu, 8 kali tapi bukan 8 yang kita nak. Kita dapat 8 yang kita tak nak. Okay lah, kita ada Modric yang ni.
Okay, cruise yang tu kita boleh tukar. Order signing. Okay, cruise. Masuklah sini cruise. Yang ni 97. 99, mate. Gila, 99. Saya ada cruise 99. Korang ada tak? Tak ada. Mana? Oh, tak ada. Tak apa, gang. Cuba lagi, gang. LB kita letak Nuno Mendes. Nuno Mendes tukar kat sini. CF kita ada Icardi. Kulit tepi. Cruise boleh main AMF? Okay, cruise AMF lah. Dengan Modric AMF. Lepas tu lagi soal CB. Entah siapa tak nama dia. Dia build up. So, tukar dekat sini. Alright, kita ada Cruz, kita ada Icardi, kita ada Nuno Mendes dengan Stephen. Stephen Gerrard, gang. Let's go. Nanti je review lu. Okay, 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 okay. Boleh, boleh, boleh. Kita review lu. Bak-bak kata habis, kita review lu. Jom, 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 jom. Kita try masuk ke Division 1, gang. Yo, Mak Zek. What's up, what's up? Nominating mana sedap? Ambil Okafor ataupun Saliba. Review Cruz. Okay, kita review Cruz. Untuk korang, kita review. Korang nak saya assist pakai Cruz ke? Ataupun nak score pakai Cruz? Nak tengok passing Cruz? Boleh, tak ada masalah. Sabar ye, sabar ye. Hai, get well soon awaknya. Sorry, sorry, saya live, okay? Mana-mana boleh? Okay lah. Kita tengok lu statistik Cruz ni. Okay, straighter. Dia dah tua. So, ball control 97. Tua-tua pun ball control ada. Yelah, low pass dia 100, gang. Lofted pass dia 93. Finishing 76. Ada low range shooting ke? Saya rasa Cruz ada low range shooting. Kicking power 88. Stamina, stamina pun banyak juga. Dia punya teknik ball control, dribbling, type variation, low pass. Okay lah, okay lah. Low range killer, low range shooting. Okay, let's go. Kita akan lawan dengan 4-2-1-3. 3 CF depan. Dapat Bruno. Bruno tak dapat. Finishing Okafor kurang. Okafor dia tak perlukan finishing. Dia perlukan lari saja. Alhamdulillah, ini dah Division 1. Mantap. Next week dah ni eh. Dah turun Division eh. Blitzkiller okay lagi ke sekarang ni? Buat masa sekarang, selalu kalau saya jumpa Blitzkiller kan, banyak kena tiang lah. Dia punya curl. Okay, kita bagi dia pegang bola dulu. Player-player baru kita bagi pegang bola. Nuno Mendes ada double touch. Oh, tak ada. Modric, Rodri, Cruz. Oh. Ah. Okay, santai. Kita cari Cruz. Eh, baik tu. Thank you. Cruz, mana? Well, if you did just miss it, we are up and Cruz. Running already. Assist Cruz. Icardi. Kurang laju lah, gang. Icardi moving with spring in every step. Definitely one of the players of the moment. Well, he's looked really sharp. Passing dia dah baik dah. He's very much a player who's full of confidence now and such a key factor when Alah, tak lepas. Playing right front of goal like he does. A goal hugger and a goal scorer. Sabar eh, sabar, kita dapat satu gol tu. Cruz. Nope. Oi, di low range shooting dia sedap, gang. Iman, thank you. Ari, thank you. Blitzker dah macam kebiasa, susah nak masuk. Dia punya bentuk curl je lain macam kan. Danilo. Mana Cruz saya? Cruz. Rodri. Still goalless. Op. Keep you on. And the counter is on. Nice. Stevens. Cruz. Toni Kroos. First time shot. Go. Sampai tergolek ha, member. Down, dapat free kick pun okey lah. Talisca. Cruz. Boom. Nope. Oi, Modric. Cruz. Ya Allah, tak dapat lah. Stephen. Alah, terlepas lah Stephen. Wedi. Wih, apa ni? Wih. Wih, apa benda tu tu? Wih, baiklah. We'll be glad to have come away from that scrape unscathed. Oh, the manager might turn blue here any second. Modric. He's probably sounding it right now. Oh, good read. Icardi lembek ah, Icardi. Now it's Mbappe. Foden. Still waiting for the first breakthrough. Patah balik. Not for the want of trying. Skillfully cut out. He is so easy. Wih, keeper saya gila tu. Keeper saya sedang menunggu manager booster. Long ball counter 88. Siapa tu? Siapa yang akan keluar nanti?
Dua kali shoot tu saya tak masuk-masuk. Now it's Kimmich. Come the cross. Aimed in towards the center. Rodri nice chose to stay despite rumors to the contrary. Ya Allah, salam eh. Goalkeeper prime check nampak 3 save dah saya punya. Kalau nak defend macam mana? Tekan match up je ke? Tekan match, kalau pakai match up kena tekan match up dengan control analog. Peter, apart from the lack of goals, I really don't think there's much to criticize. They've got to keep doing what they've been doing and eventually they should find a way to the back of the net. Ah, nice. Cruz, no shooting. Mantap lah. Gol daripada Cruz. Thiago Volpi ke tu? Eh, saya lupa saya pakai goalkeeper apa. Nanti kita tengok eh. Okay, sudah gol geng pakai Cruz. Sekarang kau nak saya assist ke apa? Talisca. Okay, sekarang kita try assist dia eh. Baik, Cruz. Alamak. Aduh. Defend. Mbappe. Wey, gila lah keeper saya. Saya punya keeper siapa eh? That dugout has had some relief at least, but now the harder work starts. They've got to push for more. Chelsea can't masuk masalahnya tadi. Well, that tackle was immense and so okay. Let's go. Tepi sana. Mantap. Sini. Talisca. Modric. Nak cari Cruz juga kan? Foden. Well seen. Okay, let's go. Cruz. Alright. Okay, Icardi. Boom. Nope. Cruz. Nope. Wey, double save tapi offside. Kenapa Foden saya jadi 99 sebelum ni 100? Sebab Foden dia punya rating dah turun. Dah buka A dah. Kalau dia A je, dia baru ni. Dia akan naik punya rating. Foden masuk. Kita perlukan Song. What up? Yo, Ryan select. Haaland kena nerf ke? Haaland tak tahulah. Saya daripada start masuk e-football, saya tak suka pakai Haaland. Okay, Cobel eh. Tapi what a shot eh daripada Cruz tadi. Cruz. Alah Cruz, alah Cruz. Jangan bagi dia shoot. Tak apa, free kick tak apa. Tengok stat CR tu, boleh-boleh nanti. Tak ada masalah, tak ada masalah. Sabar eh, sabar eh. Weh, bahaya ni. It's loose and there's a race for the ball. And it's Petit. Let's make sure that's not getting through. That's what has to be done now. No question about it. Alah, silap passing lah. Well, the question now is whether they can sustain it. Okay, let's go, let's go. Cruz, assist Cruz. They were looking for a counter attack. Assist Cruz. Baik. That's fabulous. Tak boleh masuk pula dah. Manchester United clearly have been Cruz. Nope. Oi. Shooting dia sedap. Kiri kanan sedap. Lepas ni saya nak tak Cruz belah kiri lah. Dengan cerita dapat Cruz PTW. Dapat. Baru dapat ni. Aduh, Nuno Mendes. Still just that single goal and we are nearly done. And he welcomes it in. Oh, shooting chance. We are. Wait, luck though. Match ni. I thought it was going to happen then. How many more chances can they realistically expect now? Wait, luck though match ni, sumpah lah. He wasn't in the mood to take any risks. Now it's Chiesa. Wait. Drilled in low. Wait, luck though, sumpah lah match ni. Serious. Alah, habis gol. Wuih, apa benda tu? Umpan dah kena skrip kakak. Depan-depan tak masuk. Wuih, korang ajar korang kan? Kalau saya macam tu, korang kata saya noob. Bila opening macam tu, korang kata skrip. Banyaklah korang. Padahal muka kena skrip. Wuih, okay, dia naikkan goalkeeper.
Stajan sekarang goalkeeper. Oh, okey. Bismillah. Ini kalau gol sia-sia perjuangan saya. Wuih! Ni gol! Mana gol? Save tengok berapa? 8! Cuy! Tak perlu jadi pro player untuk korang menang, geng. Korang kena berhalap pula. Berharap dengan luck je. Korang nampak macam saya. Saya bukan pro player tapi korang nampak. 8 save, bye. Friendly berapa? Friendly RM3 je. Malam ni kita discount 50%. RM3, geng. 12. 12 shoot, 8 save, okay? Goalkeeper saya siapa, eh? Weh, sumpah lah. Tapi saya nak tengok goal cruise. Lawa. Betul stunning shot saya bagi, eh. Sup. Rising shot dia pergi. Content, auto content. Kita tengok yang dia try semua, eh. Tony Cruz saya pun banyak try juga. Okay, ni patut goal. Sumpah. Neymar dia boleh curl kiri tau. Tapi dia shoot biasa. Script. Patut dia curl kiri masuk tu tau. Ni pun auto goal ni. Ha. Gila macam ni tak goal. Kau nampak lah goalkeeper saya tu. Oi. Macam ni lah. Ni pun patut goal lah. Kau nampak. Last minute. Ui, depan-depan, Mat. Oh, thank you. Thank you, Konami.